dia dari industri pakaian. Jalan Gajah Putih. Dah dua tempayan makan. Dua tempayan tak tahu. Ke depan. Jadilah dek. Moment dek. Relax, enjoy the moment. Tania deh. Tania. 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 Tania, Tania. Kalau yang ni memang takkan sebab dia siap tidur. Tania, Tania, ah, mana, mana, this paper. Come on, Tania, Tania, pat, pat, pat. Come on, come on. Aku. Kita menyambut dia yang turun ni. Tania. Tania. Boleh je dah. Empat tahun. Ha, lelaki. Ha, dah. Aku ni tak pak ke. Jom, jom, naik pek cepat, jom. Cepat, cepat. Saka di mana-mana. As long as you're with me, we would always find the strength.
Ya rambut panjang ke? Jalan lagi tempat lagi. Yang gemuk-gemuk. Tapi itu loh. Dia buat sebuah hiperestol kat ni. Ada apa? Sedapnya. It's how we learn and it's how we grow. I gotta be patient. All it takes is to let it go. I need to know. Even if the lights go out, will you ever be the one to stay right by my side? Any place, anywhere, anytime. And these are the days of our lives. And these are the days, all the days of your life. Sekejap, sekejap. Apa? Gunung apa? Gunung apa? Ketu, ketu. Ketu? Kedunai. Oh, kat sana ketu. Lepas nampak putih putih. Di kat bawah tu. Yang tu. Airport, airport. Airport Betung. Oh, airport Betung. Airport Betung. Belum belum siap lagi. Oh. Oh, lepas ni naik flight lah. Ha? Kanan ni. Kanan ni. Mana? Belum Kedah. Kedah. Kalau nak naik naik bas tu, kita terus jalan. Agak-agak je. Dalam 10 hari. Agak-agak je kena kejar. Belakang kiri ni yang tu hutan simpan. Hutan simpan nama dia Halabala. Halabala. Ya sama sekali dengan Royong Belum. Oh, Royong Belum. Yang nampak keren tu. Yang tu awan nano yang namanya Ayuing. Ayuing. Yang tu sekarang dah buat skywalk yang panjang sekali dalam ASEAN. Belum cari lagi. Dia sambung sampai sini. Ah, belum. Belum ya. Kebo ke abang? Kebo ke? Okey. Tahun ni. Pergelongso be. Baik. Gelongso dia tengok. Jangan selipat main terbaik. Jangan, assalamualaikum. Bye. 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 Bagi tunjuk kat Yuzu. Tunjuk Yuzu dekat sini. Bye. Sedih je ni. Aduh, yai. Eh, siapa depan? Tadi siapa? Ada budak. Budak sini.
Dia memang dah ada. Jangan takut ke kiri je. Dah, dah tak ada orang. Tak jalan ni. Sayang, aku nak naik. Okay, sekarang kita pergi ke madrasah untuk bagi sedikit sumbangan pada madrasah ni. Kita lagi diberkati Allah. Amin. Video ambil. Okay. Nama air terjun raja yang 9 bahasa Thailand. Nama dia Nam Tok Chalem Rakyat Rajakan Tikau. Waduh, susahnya. Nam Tok Chalem Rakyat.